Mari kita mulakan surah Luqman mulai daripada ayat pertama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh kata makna bismillah dengan nama Allah. Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim, Allah lebih mengetahui maksudnya. Tilka itu ayatul kitab, ayat-ayat kitab. Al-Hakim yang penuh hikmah. Hudan jadi petunjuk. Warahmatan dan rahmat. Lil muhsinin bagi orang-orang yang buat baik. Biasa semula surah Luqman. Luqman ni nama. Dia seseorang tapi dia bukan rasul atau nabi. Dia adalah seorang yang soleh. Dirakamkan dia di dalam Al-Quran. Kisahnya ya, Luqman Al-Hakim. Kerana apa? Kerana ya, dia seorang yang punya ilmu, yang banyak memberi nasihat ya, kepada anak-anaknya. Perkara-perkara yang berkaitan dengan akidah dan adab. Allah rakamkan kisah Luqman ini, atau rakamkan menjadi satu surah, nama surah Luqman ya, untuk dijadikan sebagai ibratan, iaitu pengajaran ya, daripada cerita Luqman ini. Inilah salah seorang yang dicatatkan namanya sebab ia tergolong kalangan orang-orang yang soleh. Begitu teruskan, surah Luqman ini surah yang ke-31. Ayatnya ada 34. Dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allah lebih mengetahui maksudnya. Tilka ayatul kitabil hakim. Itu ayat-ayat kitab yang penuh hikmah. Itu isyarat jauh. Tapi kalau seandainya kita baca terjemahan Quran ditulis ini, itu jangan disalahkan. Maknanya tidak ada salahnya itu bertukar jadi ini. Kalau seandainya isyarat itu menunjukkan dekat. Oleh kerana Quran ini dekat dengan kita atau di depan kita, kita boleh terjemahkan dengan makna ini ayat-ayat Alkitab yang penuh hikmah. Ya. Jadi tidak boleh tukar Arabnya. Arabnya tilka tu makna itu tak boleh tukar, tapi makna boleh tukar kepada ini. Ya. Kalau kita tahu tidak boleh tukar hazihi ayatul kitab. Ini ayat-ayat Alkitab. Tak boleh tukar hazihi. Itu kena tahu tu. Tapi makna boleh tukar. Kalau seandainya dia menunjukkan dekat, isyarat dekat. Ya. Ayat jangan tukar. Jangan pula nanti dibaca hazi ayatul kitab. Kita dah mengubah ya, kedudukan sebenar ayat itu. Ya.
Tapi makna dibolehkan. Ya, sebab tilka itu adalah isim isyarat yang menunjukkan penunjuk sesuatu. Ya. Hudan menjadi petunjuk. Warahmatan dan rahmat lil muhsinin, bagi orang-orang yang buat baik. Ya, Quran ini atau kitab ini mengandungi hikmah. Di dalamnya ada petunjuk daripada kesesatan dan menjadi satu rahmat kepada orang-orang yang berbuat baik. Sambung lagi, allazina, yaitu orang-orang yang yuqimuna, mereka mendirikan, as-solata, akan solat, wa yu'tuna, dan mereka mendatangkan, az-zakata, akan zakat. Wahum, walhal mereka, bil akhirah, dengan akhirat, mereka, yuqinun, mereka yakin. Ayat 5, ulaika, orang-orang itu, ala hudan, atas petunjuk, min, daripada, Rabbihim, Tuhan mereka. Wa ulaika, dan orang-orang itu, mereka lah, al-muflihun, orang-orang yang beroleh kejayaan. Biasa mas mula. Tadi hujung ayat lil muhsinin, bagi orang-orang yang buat baik. Jadi siapa orang-orang yang buat baik ini? Maka dijelaskan allazina yuqimuna shalah, yaitu orang-orang yang mereka mendirikan akan solat. Wa yu'tuna zakah, dan mereka mendatangkan akan zakat. Wahum, walhal mereka, bil akhirah, dengan akhirat, mereka yuqinun, mereka yakin. Selain sifatnya mendirikan solat, mendatangkan zakat, dia juga yakin dengan akhirat. Itulah sifat muhsinin tadi. Ya. Akhirat, ya, tidak iman tapi yakin. Ya, sebab ya, akhirat ini, ya, tidak boleh hanya percaya ada hari akhirat, tapi kena yakin dengan sebenarnya adanya hari akhirat. Kalau dah boleh yakin adanya hari akhirat, yang lain-lain akan percaya. Kalau dikatakan adanya malaikat, kita tak nampak, tapi kita wajib percaya. Ya, kalau dikatakan ya adanya ya azab kubur, ya kita percaya. Adanya ya mahsyar, dosa pahala. Ya, jadi semua kita percaya sebab apa? Sebab dengan akhirat kita dah yakin. Artinya yang gaib-gaib yang diterangkan oleh Rasul, ya kita senang percaya. Sebab kuncinya apa? Kuncinya bil akhiratihum yuqinun. Dengan akhirat mereka yakin. Jadi kuncinya kerana mereka yakin dengan akhirat. Ulaika ala hudam min rabbihim. Orang-orang itu atas petunjuk daripada Tuhan mereka. Barulah ya petunjuk itu ya dapat diterima.
Dan Allah akan memberikan petunjuk itu sebab apa? Ya, mereka yakin adanya hari akhirat. Dalam kesimpulan hari akhirat, yang lain pun mereka akan yakin. Maka barulah petunjuk dapat masuk. Kalau dia tak percaya adanya hari akhirat, macam mana Allah nak bagi petunjuk? Ya? Petunjuk dah sampai tu sebab kita yakin adanya hari akhirat. Maka ya Allah pun bagilah petunjuk kepada kita. Wa ulaika humul muflihun. Dan orang-orang itu merekalah orang-orang yang beroleh kejayaan. Inilah golongan yang akan berjaya. Baik, kita sambung lagi ayat seterusnya, iaitu ayat yang ke-6. Ya. Wa minan nas. Dan di antara manusia. Man, ada orang yang. Jadi kebiasaan kalau kita jumpa perkataan min dengan man, ya. Ada min, ada man, ya. Itu mana min tu di antara, man tu ada orang ya. Kita akan jumpa rangkapan-rangkapan begini dalam Quran, ya. Dan di antara manusia, man ada orang yang yashtari, ia membeli. Lahwal hadis, cerita sia-sia. Cerita sia-sia ni kita terbalikkan cara meletak makna. Kalau nak ikutkan makna al-hadis tu cerita, lahwa tu sia-sia. Jadi kalau kita terjemahkan sia-sia cerita, jadi kita tak dapat makna. Jadi kita kena terbalikkan cerita sia-sia. Ya? Yang cerita tu al-hadis. Yang sia-sia lahwa. Jadi kita tahulah ya. Jadi kita kena terjemahkan cerita sia-sia, lahwal hadis, cerita sia-sia. Liudillah, supaya ia sesatkan. Supaya ia sesatkan dari sabilillah, jalan Allah. Bi ghairi ilmin, dengan tanpa ilmu. Wayattahizaha, dan ia jadikan akannya. Dan ia jadikan akannya huzuan, olok-olokkan. Ulaika, orang-orang itu, lahum, bagi mereka, azabum muhin, azab yang menghinakan. Baik, semak semula. Wa minan nas, dan di antara manusia, may yashtari lahwal hadis. Dan di antara manusia ada orang yang ia membeli cerita sia-sia. Ya. Cerita sia-sia ni adalah cerita yang tidak berguna, yang mana tujuannya liyudilla an sabilillah, supaya ia sesatkan dari jalan Allah bi ghairi ilmin, dengan tanpa ilmu. Jadi orang-orang yang tak mendalam ilmunya, maka disesatkanlah dengan kata-kata atau ucapan-ucapan sia-sia, yang mana terkadang tidak ada keterangan daripada Al-Quran, kadang tidak ada keterangan daripada Rasul, tapi orang mengikut juga jalan dia, amalkan juga jalan dia. Orang awam yang
ketandusan ilmu ini, maka dia pun terikutlah ya dengan ajaran-ajaran yang dikatakan lahwal hadis, membawa cerita-cerita kosong, cerita-cerita yang tidak berguna, ya. Sehingga ya orang sesat daripada jalan Allah. Wa yattahizaha huzwa, dan ia jadikan akannya khuzwan, ya, olok-olok. Ya. Dia menjadikan jalan Allah itu olok-olok. Contohnya misal kata, ya, dia kata, ya, buat apa kita sembahyang? Contoh ya, bahasa macam tu. Buat apa kita nak sembahyang susah-susah? Ya. Kita mati pun jadi tanah. Tak ada apa-apa. Ya. Buat apa nak letih-letih kita nak sembahyang siang malam tu, atau solat siang malam tu. Jadi dia olok-olokkan perkara-perkara yang wajib. Perkara yang wajib tu. Kenapa kita nak puasa susah payah? Ya, menyusahkan diri kita sendiri. Kita perlu minum, perlu makan. Ya, kita menyusahkan diri kita. Ya. Jadi hal-hal yang dikatakan wajib dalam agama itu, wayattahizaha huzwa, dia jadikan olok-olokkan, dia main-main je. Jadi orang-orang yang tidak mendalam ilmunya, maka terikutlah dengan golongan-golongan ini. Ya. Mereka hanya jadikan agama itu sebagai agama keturunan saja. Dia mengikut cerita-cerita yang tidak berguna, yang menyesatkan mereka. Inilah ceritanya. Akibatnya, ulaika lahum azabun muhin. Orang-orang itu bagi mereka azab yang menghinakan. Itulah balasan buat mereka. Yang apa? Memperolok-olokkan perkara-perkara wajib ya dalam agama. Dipersenda-sendakan, diperolok-olokkan. Ya. Macam zaman Nabi dulu ada seorang yang dikatakan Musailamatul Kazab. Dia kata apa? Alah, kalau saya nak buat macam Muhammad baca tu pun aku pandai, aku pun tahu. Ya. Jadi Muhammad baca Quran tu, kononnya Musailamah ni pun aku pun boleh karang macam macam mana Muhammad buat tu. Katanya. Macam itulah cara uzua dia. Ya. Cara senda-senda olok-olokkan. Ya. Baik, sama lagi, ayat yang ke-7, waiza, dan apabila tutla ia dibacakan alaihi atasnya ayatuna akan ayat-ayat kami. Wallah, telah berpaling ia. Mustakbiran, menyombong diri. Ka'an lam, seolah-olah tidak. Seolah-olah tidak. Yasma'ha, ia mendengar akannya. Ka'anna, seolah-olah. Fi uzunaihi, dalam kedua telinganya. Waqra, ada sumbatan. Fabashshirhu, maka gembirakanlah oleh engkau akannya. Maka gembirakanlah oleh engkau akannya.
Itu fi'il amar ya. Adalah oleh engkau. Basyir. Itu fi'il amar. Fatu maka. Basyir itu fi'il amar. Gembirakanlah oleh engkau. Hu itu akannya. Bi azabin. Dengan azab alim. Yang amat pedih. Dengan azab yang amat pedih. Baik, saya masuk mula. Wa iza tutla alaihi ayatuna. Dan apabila ia dibacakan ke atasnya akan ayat-ayat kami. Bila dibacakan Al-Quran kepada mereka. Walla mustakbiro. Telah berpaling ia menyombong diri. Inilah sikapnya. Dia berpaling dan bersikap mustakbiro, sombong. Atau kita bahasakan menyombong diri. Ka'alam yasma'ha. Seolah-olah tidak ia mendengar akannya. Ka'an mana seolah-olah ya. Ka'anna pun makna sama, seolah-olah. Kita jumpa ka'an ke ka'anna, ya, itu dia maknanya seolah-olah. Ka'an lam yasma'ha. Seolah-olah tidak ia mendengar akannya. Ka'anna fi uzunai waqra. Seolah-olahnya dalam kedua telinganya ada sumbatan. Macam telinga yang tersumbat. Yang peka. Buat tak dengar je. Ya. Kalau zaman Nabi itu, Nabi bacakan Al-Quran kepada mereka. Pertama, mereka berpaling. Yang kedua, mereka buat tak dengar. Seolah telinganya sumbat. Macam tu. Fabashirhu bi'azabin alim. Maka gembirakanlah oleh engkau akannya dengan azab yang amat pedih. Ingatlah ya kepada mereka itu yang buat peka atau berpaling daripada ayat-ayat Allah. Ya, hujung ayat ini satu berita gembira. Biasanya gembira ini untuk sesuatu yang menyukakan hati kita. Tapi Allah letakkan gembira dengan azab yang amat pedih. Iaitu nak menunjukkan ya, satu perli. Allah perli mereka. Seolah-olahnya ya, bahasa tu, ya, bahasa apa? Basyir tu biasanya untuk suatu berita yang baik. Tapi tidak. Ujungnya berita mengenai gembira azab yang amat pedih. Jadi menunjukkan apa? Bahasa ni ya, dikatakan perli. Baik. Ayat yang ke-8. Innal lazina. Sesungguhnya orang-orang yang amanu telah beriman mereka. Sesungguhnya orang-orang yang telah beriman mereka wa amilu dan telah mengerjakan mereka. As-solihati akan amal-amal soleh. Lahum bagi mereka Jannatun Naim. Kebun-kebun syurga yang penuh nikmat. Saya masuk semula. Innal ladzina amanu wa amilus solihati. Sesungguhnya orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Lahum bagi mereka jannatun naim. Bagi mereka kebun-kebun syurga yang penuh nikmat. Itulah janji Allah Ta'ala kepada mereka yang
beriman. Dan dilengkapi iman tadi dengan amal-amal soleh. Kita tidak melihat ayat ini menunjukkan kepada mufrad, tapi menunjukkan kepada jamak. Solihat, jamak. Jadi artinya, selain daripada yang wajib, ada yang sunat. Jadi artinya, amal soleh ini, solihat ini, jangan kita pandang hanya perkara yang wajib saja. Perkara-perkara yang sunat pun, kita santuni juga. Kita lakukan juga. Sebab itulah kandungan daripada perkataan solihat. Bukan satu dua, tapi jamak. Menunjukkan banyak amal soleh yang dilakukan, yang akan membawa kepada janji Allah Ta'ala Jannatun Naim, surga yang penuh dengan nikmat. Sama lagi, khalidina, orang-orang yang kekal, fiha, di dalamnya. Wa'dallahi, janji Allah, haqqan, adalah benar. Wahwa, dan dia, Al-Aziz, yang maha gagah, Al-Hakim, lagi maha bijaksana. Lagi maha bijaksana. Perkataan hakim tadi ke atas, kitab hakim. Jadi kita letakkan hakim itu penuh hikmah. Sebab kitab. Tapi ini sifat Allah, Al-Hakim, maha bijaksana. Semak semula, khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalamnya, dalam surga. Wa'dallahi haqqan, janji Allah adalah benar. Allah menjanjikan sesuatu dan dia tidak menyalahi janji itu. Janji Allah adalah benar. Kalau kita tidak meyakini ketika di dunia, baru kita nak percaya di akhirat, dia tidak ada artinya lagi dah. Sebab Allah janjikan ni di dunia, adanya balasan di akhirat. Itu adalah janji yang benar yang perlu diyakini. Wa huwal azizul hakim, dan dia maha gagah, lagi maha bijaksana. Gagah, tidak ada siapa yang dapat mengalahkan Allah. Bijaksana Allah, keputusannya tidak siapa boleh sangkal keputusan Allah. Baik, sama lagi, khalaqa, ayat 10. Khalaqa, telah menciptakan ia. Telah menciptakan ia as-samawati, akan langit-langit, bi ghairi, dengan tanpa, amadin, tiang, tarawnaha, kamu lihat akannya, wa alqa, dan telah meletakkan ia, fil ardi, di bumi, rawasiya, akan gunung-gunung, antamida,
supaya antamida, supaya tidak ia menggoncangkan. Supaya tidak ia menggoncangkan bikum, akan kamu. Wabasa, dan telah membiakkan ia. Dan telah membiakkan ia. Fiha, padanya, min kulli dabbah, min daripada, kulli tiap-tiap, dabbah binatang yang melata. Wa anzalna, dan telah kami turunkan, minas sama, daripada langit, ma'a, akan air, fa'ambatna, lalu telah kami tumbuhkan, fiha, di dalamnya, min kulli, daripada tiap-tiap, zaujin, jenis, karim, yang baik. Ayat 11. Haza, ini, khalqullah, ciptaan Allah. Fa'aruni, maka perlihatkanlah olehmu, akan daku. Maka perlihatkanlah olehmu akan daku. Maza, apakah yang, khalaqa, telah menciptakan ia, allazina, oleh segala yang, min dunihi, daripada selainnya, bal, bahkan, az-zalimuna, orang-orang yang zalim, fi dolal, dalam kesesatan, mubin, yang terang. Baik, saya mak semula ayat yang ke-10. Khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha, telah menciptakan ia akan langit-langit dengan tanpa tiang, kamu lihat akannya. Ya, Allah telah menciptakan langit, bukan satu, tapi langit-langit berlapis-lapis. Adakah satu tiang tercacak di tengah-tengah untuk menahan langit supaya tidak runtuh, tidak jatuh?
Kamu lihat akannya, ada tak satu tiang yang tercacat? Jawabnya tak ada. Ya. Kita buat rumah tanpa tiang, dia tak jadi rumah. Kalau ada tiang tak cukup kuat, runtuh rumah kita. Itu hakikat. Wa anzalna, dan telah wa alqa fil ardi rawasiya, dan telah ia adakan di bumi atau telah ia letakkan di bumi rawasiya, akan gunung-gunung. Apa tujuannya? Antamida bikum, supaya tidak ia goncangkan akan kamu. Artinya, ya, dapatlah kita pengajaran Allah maklumkan. Kenapa Allah ciptakan gunung-gunung? Kalau bukit, orang boleh lagi kotak-katikkan, ratakan. Tapi kalau gunung, terdiri daripada batu-batu yang pejal. Manusia tidak dapat nak kotak-katikkan gunung itu. Jadi apa tujuannya? Dia menjadi pasak kepada bumi, sehingga bumi ini ia tidak bergoncang. Ya, ibarat benda yang bulat, kalau ringan, mudah digoncang, mudah melayang. Tapi kalau berat, sukar kita nak tolak pun berat. Jadi ia menjadi pemberat bumi, sebagai pasak bagi bumi, dan juga berbagai-bagai kebaikan untuk ahli bumi. Bukan itu saja, wa basa fiha min kulli dabbah, dan telah ia biarkan di dalamnya atau padanya daripada tiap-tiap binatang yang melata. Di bumi terdiri daripada berbagai-bagai binatang yang melata. Termasuklah manusia adalah kalangan yang melata juga. Hanya kita bergelar manusia. Tapi hakikatnya sama dengan dabbah, iaitu merayap, melata di bumi. Berapa banyak binatang-binatang yang bertebaran, itu dikatakan biak. Biak. Biakkan segala macam binatang yang melata. Wa anzalna minas sama'i ma'a, dan telah kami turunkan daripada langit akan air. Allah turunkan air daripada langit. Wa ambatna fiha min kulli zaujin karim, lalu telah kami tumbuhkan daripada tiap-tiap jenis yang baik. Kalau tak ada tumbuh-tumbuhan yang baik, macam mana kita nak makan? Ada pohon liar, pohon berduri, pohon yang pahit. Kalau semua pahit, apa yang kita nak makan? Kalau semua berduri, bagaimana kita nak melakukan? Jadi Allah adakan banyak jenis yang baik untuk kepentingan manusia dan juga haiwan-haiwan. Haza khalqullah, ini adalah ciptaan Allah. Faruni, maka Allah katakan, maka perlihatkanlah olehmu kepadaku maza khalaqal ladzina min duni, apakah yang telah ia ciptakan oleh segala yang daripada selainnya. Allah cabar orang-orang musyrikin yang mereka mendewakan berhala. Allah sudah tunjukkan ciptaan dia. Cuba tunjukkan kepadaku ciptaan Tuhan-Tuhan yang kamu, tuan-tuan berhala yang kamu anggap dia ada kuasa. Tunjukkan apa yang dia sudah ciptakan. Macam tu. Balid zalimuna fi dhalalim mubin. Bahkan orang-orang yang zalim dalam kesesatan yang terang. Orang-orang yang zalim ni mana orang yang mempersekutukan Allah. Tentunya dia dalam kesesatan yang nyata. Dah tentu berhala-berhala itu tidak dapat menciptakan apa pun. Tapi kenapa nak disembah? Nak diagungkan. Allah dah tunjukkan ciptaannya. Sedangkan berhala-berhala itu tak dapat pun nak menunjukkan
Dia hasil ciptaan dia. Memanglah orang musyrikin ini atau orang zalim sini dengan makna musyrikin. Jadi memang dalam kesesatan yang terang-terang atau nyata. Baik, itu saja untuk surah Luqman. Akan datang kita sambung lagi. Kita sambung dengan pelajaran kedua ya. Iaitu kita buat semakan surah pula. Sampai bilangan berapa kita? 36. Ha? 35 belum. 35 belum. 36. 35 dan 36. Oh, ada dua ya? Ya. Okey. Baik, tasriful misal untuk latihan 32 ya. Iaitu bab fa'ala yufa'ilu, wajaba yuwajibu ya. Wajib la tuwajib, muwajibun wajabun, muwajabun wajabun, wujiba yuwajab, mewajibkan maknanya. Okey, sekarang ni tamrin yang ke-35, wajaha. Cuba buat madi mudhari masdar. Wajaha yuwajihu lagi wijahan. Amar nahi wajib La wajib. Isim fa'il, isim maf'ul, muwajihun, muwajahun. Makan zaman, muwajahun, muwajahun. Madi majhul, wujiha, wajahu. Okey. Nombor 2, itu makna bermuka-mukaan. Asal makna muka wajah. Jadi wajah barik wajah. Fa'ala jadi makna bermuka-mukaan. Okey, nombor 2, wa'ada berjanji-janjian. Okey, buat madi mudhari masdar. Wa'ada wa'idu. Wi'adan. Okey. Amar nahi Wa'id la tuwa'id. wa'id la tuwa'id. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Wa'adun. Ya, madi majhul, mudhari majhul. Ida yu'adu. Okey, nombor 3, wasola dengan mana berhubung-hubungan. Wasola. Buat madi mudhari masdar. Wasola yuwasilu. Solan. Amar nahi Wasil la tuwasil. isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Ya, madi majhul, mudhari majhul. Wusila yuwasalu. Okey, nombor 4, wazana wa alif zainun wazana bertimbang-timbangan. Buat madi mudhari masdar. Wazana yuwazi'un. Wazana yuwazi'u mizanan. Amar nahi Wazin la tuwazin. wazin la tuwazin. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Muazanun. Madi majhul, mudhari majhul. Zina yuwazan. Okey, nombor 4 ya. Nombor 5, wasaqo berpegang teguh.
Buat madi mudhari masdar. Wataqa. Wasaqa yuwasiqu wisaban. Sakon. Amar nahi Wasiq. La tuwasiq. isim fa'il isim maf'ul makan zaman. Muwasiqun. Muwasaqun. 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 Ya, madi majhul mudhari majhul. Yuwasaqu. Usiko yuwasak. Nombor 6, wafaqa dengan makna bersetujuan. Buat madi mudhari masdar. Wafaqa yuwasiqu wifapan. Wifaqan amar nahi Wafiq. La tuwafiq. isim fa'il isim maf'ul makan zaman. Muwafiqun. Muwafaqun. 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 Ya, madi majhul mudhari majhul. Wufiqa. Yuwafaqu. Wufiqa. Wufiqa yuwafaq. Makna bersetujuan. Tamrin yang ke-36, tasriful ajwab. Bab masih fa'ala yufa'ilu awana yu'awinu mu'awanatan atau wi'anan. Ada dua masdar ya. Awin la tu'awin mu'awinun mu'awanun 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 uwina yu'awanu bertolongan. Ada dua yang sama. Ha? Nombor 2 dengan nombor 5 sama. Sama tapi makna ada beza. Ya. Ya. Okey, teruskan. Fawala. Fawala madi mudhari masdar. Fawala yufawilu fawalatan atau wifalan. Nanti ya, rasanya ada silap nih. Ada silap masdar yang kedua nih. Yang kedua masdar tu ada silap ya. Contoh tu wi'anan. Contoh yang dibagi wi'anan. Patutnya ain dulu. Iwanan. Patutnya iwanan. Patutnya iwanan ya. Nampak tak ada silap? Saya pun tak perasan tu. Iwanan. Iwanan patutnya. Sebab dia kan awalnya ain. Awalnya ain. Jadi tersilap tu. Patutnya iwanan. Iwanan ya. Sebab awal madinya kan ain. Awana tu. Baru perasan ya. Iwanan. Baik, kalau pawala piwalan. Kalau pawala piwalan. Piwalan. Okey, kalau amar nahi pawala pawil. Pawil. Kalau isim fa'il isim maf'ul makan zaman. Mupawilun mupawalun. Madi majhul mudhari majhul. Mupawalu. Okey, nombor 2 makna berputar-putaran. Dawaro. Okey, madi mudhari masdar. Dawaro mudawarotan atau iwaron.
Jiwa. Amar nahi. Dawir. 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 Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Dawirun. Dawirun, mudawarun, mudawarun. Madi majhul, mudhari majhul. Duwira, mudawar. Okey, nombor 3, syawara bermesyuarat. Syawara. Kalau buat madi mudhari masdar. Syawara. Sawiru, mudawaratan atau siwaran. Amar nahi, Syawir. sawir, sawir. Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Ya, musawirun, musawarun. Madi majhul, mudhari majhul. Musawir. Okey, nombor 4 dengan makna berkekalan. Dawama. Buat madi mudhari masdar. Dawama. Ya, amar nahi. Dawib, ladu dawib. Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Mudawamun, mudawamun. Madi majhul, mudhari majhul. Duwima, yudawamu. Nombor 5 sama dengan nombor 2, tapi makna ada beza. Satu makna beredaran. Yang nombor 5. Nombor 6, rawada. Kita ambil nombor 6. Rawada, mudhari madi mudhari masdar. Murawadatan. Lagi riwadan. Amar nahi, rawid. Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Murawidun, murawadun. Madi majhul, mudhari majhul. Ruwida yurawadu, maknanya menghendaki. Okey, cuba buat satu makna saja. Nombor 5, beredaran. Kalau madi apa beredaran? Beredaran, madi. Telah beredaran ia madi. Telah beredaran ia. Kalau mudhari? Ia beredaran. Ia beredaran. Kalau masdar? Beredaran. Kalau amar? Beredaranlah oleh engkau. Nahi? Beredaranlah oleh engkau. Jangan kau beredar. Jangan kau beredaran. Isim fa'il? Yang beredaran. Isim maf'ul? Yang diedarkan. Yang diedarkan. Makan? Tempat edar. Tempat beredar. Jangan buang-buang sangat ya. Jangan sampai jadi edar saja. Yang beredaran. Sebab dia ada 4 hurufnya kena tambah-tambah ya. Yang beredaran. Kalau isim maf'ul? Yang diedarkan. Yang diedarkan. Kalau madi majhul? Telah diedarkan ia. Telah diedarkan ia.
telah diedarkan. Ya, kalau mudhari' majhul Ia Dia diedarkan. diedarkan. dia diedarkan. Okey, alhamdulillah mumtaz semua ya. Jadi untuk latihan